lagi dah. Ini ada Mongolia juga. Mili na po nanda pagka na eh rendu gear nila ang lusot pa ile. Wow, mili na yun aring kila. Ganit tapo mo tachiro. Ang kari ka di kaya na ton le. Ang lala. Klat ka wala de. Klat ka wala na na ipo. Mili na lusot pa isila ba? Yes, car itu dah. Yes, car dah. Kan era alta pra. Ye star ra dogri bas star hai. Ye ke dragon ek ek dipar. Ye vaada acha saavala onna saavala maara alle naara. Ye aadra aadra. Ye ke de. Dogri lari ikinadi. Dogri varan par lari ikinadi vanta par. Watana watana Yogi solra indhi seyichi ye watana na urena Coba apa? Ye, yang mana yang input pada? Negatif nasi ya, pasti saja. Kamu tu mana? Nama me. Wang, number kali? Ya lah. Mana apa, Wang? Elawan apa om? Pang. Nanti ke video ini dan salah. Eh, mana video na? Eh, anak dia tini dia mana? Mulai video nak kata yang ni. Si kiri yang ada apa ya? Anda ganit terpulang topnya. Kata kata tu. Diamond 2 வந்தா கூட நான் பரவாயில்லை எனக்கு ஒண்ணு கஷ்டமே இல்லடா எறடா அதடா ஏறி விட்டா பறடா இதத்த ஏறி விட்டா பறடா டேய் இரா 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 என்ன பை கேளடா அலை ஏய் எதை செவிட் நால்டா ஏய் வரானே ஆசிக் ஆசிக் வரா ஆசிக் டீ-ஷர்ட் டீ-ஷர்ட் Betul kan tanda? Mana adi perisai? Jadi mana yang sih? Tak kar kar le, lain nasi te. Mobil, kar su su tiga. Hey, pada. Already. Itu orang kara bawa. Asyik asyik. Ia tak apa. Sama dia mana tak ada. Hey, yang tu sorry dah. Hey, rendah dia ukar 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 rah ukar rah. Yo yo, yang pi fadil cincin kerana apa? Ya pi ni di lamba, ira tenji ira tenja puan. Ada dalam mai pun le. Ni baru am yang pi fadil, nana pas ni. Yang pi fadil cincin kerana apa? Mai dah. Yo, ini baru satu beri ya. Yang mana sejajar kan? Ada babi. Hey, wanita nak apa tuan dah? Ye gitu ramai. Hey, sudah lah, yang baru main baru dah lah. Hey, hilang dah, ye gitu gusta dah. Warna berbom pernah ber. Hey, wanita boten, hey asik asik, asik adi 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 adi. Wartah wartah. Ini dia wartah negari pun kita. Eh, pora apa dah mungkin ya? Wow deh, asik super, survey sama survey punipu. Mantap.
Hmm.